we continue our discussion on the next topic. For today class, we will start 1.7. Right? Is there any question? Ada sebarang soalan tak? Ada sebarang soalan? Tak ada, sir. Okey, tak ada. Kalau macam tu kita mula lah. Okay, transpose of a matrix. Right. Again, saya nak ingatkan semua, in our previous discussion, first we start with the introduction of matrix, to know matrix, what is matrix, and then we continue our discussion on the type of matrix. Kemudian we learn how to find a rank of a matrix. Kemudian kita cari, and then we use ERO, elementary row operation, to write a matrix into row echelon form, REF, or reduced row echelon form. Okay, we have 3-4 questions for the rank, and we also have approximate 4 questions finding REF and RREF, kan? Jadi situ semua pastikan, lagi sekali saya ingatkan, buat yang tu lah. That's the key. REF and RREF are the key for the matrix. If you understand well, you can do well, you can find well the REF and RREF, then actually you already cover approximately 90% of the matrix. Okay. For today's class, we continue our discussion on the characteristic of a matrix. Characteristic of the matrix, sifat bagi matrix tu. First, we have a transpose of a matrix. Okay guys, what is the meaning of the transpose of the matrix? Okay, by the wording, the transpose matrix is an operator which flips a matrix over diagonal by switching the row and the column indices by matrix AI. For example, something like this, right? The location is about the position of the element. For example, let's say the first position of the element is 2, 3. Now it's become, for the transpose, okay, maka dia akan jadi A 3, 2. Nampak tak? Dia terbalikkan. Kedudukan dia terbalik. Right? Dia kedudukan dia terbalik. That will be the transpose. It's changed. Let's say the first position of this element is located at the row 2 and column 3. Now, after the transpose, it located at the row 3 and column 2. Okay, itu maksud dia, dari segi maksudnya lah. Tapi macam mana nak kata yang tu? Dia macam ni. Okay, kalau saya boleh ulang balik yang ni. Saya ulang balik lah. Ini saya padam dulu. Okay. Saya padam dulu. Right. Contohnya, katalah saya ada dekat sini. Let's say we have a matrix A. We have 2 by, okay, what is the size of this matrix? 3 by 3. 3 by 3, nice, betul. 3 by 3. Tapi ada kelas dengan juga lagi satu kelas tadi. Okay, this is 3 by 3. Apa dimaksudkan dengan A transpose? Maksudnya begini sahaja location dia. Kita tengok macam mana saya buat. Now we have 3 row and 3 column. Okay, we have 3 rows. Idea macam ni. For the transpose, the row will change to the column. Okay, first row, the elements are 2, 1, and 3. Now, after the transpose, the row will be the column 2, 1, 3. Second row, secondly, will be the second column. Nampak tak? First dengan first, second dengan first. Second row will be the second column. Third row
will be the third column. Ini dia punya transpose dia. Okay, dapat tak kat situ? Right. Dapat. Contohlah kalau saya ambil ni, cuba tengok lah. Katalah saya ambil A ni. Kedudukan 7 ni. Kedudukan dia dekat sini. The element is A, 3, 1. Betul tak? Dekat sini, after the transpose, dia jadi A, 1, 3. Okay, faham tak? Faham. Okay, that will be the A transpose. Okay, lagi satu kita buat dekat sini. Contohnya bagi soalan ini. Okay, saya buat lagi satu yang mudah sikit. Okay, semua tolong bantu saya dekat sini. Let's say we have 2 by 3. Katalah B ni saya ada, B ni saya ada 2, 1, 3. Now I have row apa? Row matrix kan? Row matrix kan column matrix ni? Row. Row matrix. Now I want to find the transpose of the row matrix. It does not matter either the matrix is a square matrix or non-square matrix. Okay, again I just want to ask, what is a square matrix? Square matrix itu apa dia? Square. S-Q-U-A-R-E. Square matrix. What is the square matrix? Anyone? Tak apa tahu, salah tak apa. Cuba je. Square matrix is matrix that has equal row and column. Equal numbers of row and column. Jadi, kalau kita tengok 3 by 3 ni adalah square lah. Yang ni bukan square. This is 1 by 3. Okay, sekarang ni matrix ni jadi apa? After the transpose, first row. We only have a first row here. Therefore, we will have only first column here. Macam tu saja. Alihkan tempat dia. Okay, boleh? Okay, what do you get if we find the transpose of the transpose? Dah lah kita cari B transpose. Kan? Kita patah balik. Yang ni akan jadi macam mana? Yang ni, dia patah balik. Dia akan jadi macam ni sajalah pasangannya. 2, 1, 3. Dengan kata lain, dia sebenarnya begini tau. Okay. B sebenarnya sama juga dengan B transpose. Kalau kita transposekan yang sudah ditranspose 2 kali kerja, maka dia akan dapat diri dia balik. Okay, let's say here, if I transpose back A transpose, what do we get? Again, we do. The first row is 2, 6, 7. Now, first row become first column. Second row, 1, 1, 8 become second column. Third row become third column. Nampak? Actually, it is the same with the previous A. Dia patah balik. Okay, boleh dekat sini. We have 2 knowledge here. First, how to find transpose. Second, if we transpose the transpose matrix, matrix transpose, we do it twice, then it will get the matrix, original matrix back. Okay, boleh situ? Boleh. Bolehkah tidak boleh? Okay, next, our discussion is what? Okay. Symmetry of a matrix. A matrix is said to be symmetry. A matrix is said to be symmetry if a square matrix is a square matrix. For the transpose, it does not matter matrix itu square ataupun tidak, semua boleh. Semua matrix boleh cari. Sifat transpose ni boleh digunakan pakai untuk matrix sama ada square ataupun tidak. Tapi kalau simetri dia mesti square. Macam tapak tangan kita lah, dia mesti dua-dua sama. Kan? Simetri dia punya square. Okay, how can we say a matrix is a symmetric matrix or is symmetric? Okay, dia macam ni. Cuba anda tengok dekat sini.
Right. Cuba tengok dekat sini. Yang pertama, we have A and AT, A transpose. Selepas saya buat transpose, adakah nilai dia sama setiap elemen? Tak sama kan? For example, A, the first row is 213. For the after we do the transpose for A transpose equal to 267. Dia tak sama. Jadi kalau bagi soalan ini, A tak sama dengan A transpose, maka A is not symmetry. Dia kalau dia tak sama, dia tak boleh. Okey, boleh je tu? Boleh. Alright. Second, ada tak contoh yang sama dekat sini? Ada. Kalau saya ambil dekat sini, C. Saya potong sat sebab saya nak ubah tempat. Okey. Kalau sini ambil C. Okay, cuba tengok C. C, the first row is 173, second row 74, -5, third row 3, -56. After we find the transpose, first row becomes first column, second row becomes second column, and third row becomes third column. Even though after we do the transpose, we can see here actually they are still the same. Cuba tengok, dua-dua matrik ni benda yang sama. Walaupun dah lakukan transpose. Elemen first row pun sama, 173, 173. Second row, 74, -5, 74, -5. Third row, 3, -56, 3, -56. Nampak? Jadi, bagi soalan ni, kalau anda tengok, I can say that C sama dengan, we can claim that C equal to C transpose. Therefore, C is symmetry. Okay. Boleh faham? Boleh. Okay, next we have a skew symmetry. Skew symmetry ni macam mana? We still using the word symmetry. For example, we have this. Ini benda dasar tulis. The matrix B, let's say we have a square matrix. For sure, when we are talking about the symmetry, we must have a square matrix. Okay, jadi dekat sini, let's say we have 3 by 3, 0, 2, -1, second row, third row, 140. After we find the transpose, we have 0, -2, 1, 2, 0, 4, and -1, -4, 0. Actually, for a starting, B is not equal to B transpose. Apa tak? B tak sama dengan B transpose. Betul tak? Dia tak sama. Therefore, it should be not a symmetric matrix. Dia tak sebenarnya symmetry. Tetapi, bila kita tengok balik dekat sini, sebenarnya nombor-nombor dia ni apa asal tak? Dia sebenarnya sama. Cuma dekat sini ada negatif, dekat sini ada positif. Dia terbalik. If B is positive 1, B transpose is negative 1. Jadi, kalau saya tambah satu negatif, menjadikan skala multiplication kat sini, saya tambahkan satu negatif, maka dekat sini anda tengok tak? Dia akan dapat apa? 0, 2, -1, -2, 0, -4, 1, 4, 0. Now, if you can see here, it's clear that B equal to negative B transpose. Betul tak? Betul tak? Betul. Jadi, sir, kalau macam ni macam mana, sir? Sebab dia bukan sama terus. Dia macam ada skip. Kan, macam kita kena ada syarat dekat dia. Letak sesuatu baru dia sama. Jadi, dalam situasi ini, I can say that B is skew symmetry. Skew symmetry. Dia ada perkataan ni, skew. Mudah saya kata beginilah. Dia kena ada syarat, baru dia jadi. Tak ada syarat, dia tak boleh. Tapi ada yang tak sama langsung. Macam soalan mana tak sama langsung? Macam yang ni kan. A dengan AT kan, yang asal ni. A dengan AT, A transpose. Soalan ni, after you do the transpose, for sure it's not equal to A. But yet you cannot do anything. Memang lepas tu tak boleh nak buat apa dah. Dia tak akan sama dah.
Sebab sini dah tak sama dah. Ni 213, sini 267. Dah tak sama dah. Betul tak? Jadi macam kes yang pertama ni, it is not a symmetry. Kes yang kedua, it is symmetry. Kes yang ketiga, it is skew symmetry. Dia symmetry yang ketiga. Skew symmetry. Okey, boleh? Kalau tengok yang ketiga ni sebenarnya dia biji yang sama, dia hanya bermain dengan negatif saja. Okey, boleh kita sambung? Operations on matrices. Boleh sir. Okey, untuk hari ni kita akan habiskan sampai skala multiplication. Sampai matrix multiplication solving dia tu. Okey, cukuplah untuk 2 jam. Next class, we will continue our discussion on inverse matrix. Inverse matrix. Okay, baik. Operation on matrices. What do we call as equivalent of matrices? Two matrices are equal if they have the same order. Ingat order dia. Contohnya dekat sini 2 by 2. Kalau you can see here, this is 2 by 2. And this is also 2 by 2. Okay, 2 by 2. Jadi dia benda yang sama. Jadi kita boleh kata equal. Sebab tu kalau anda tengok soalan ni, anda kena pati A11 equal to 2, A21 equal to negative 3, A12 equal to negative 1, A22 equal to 0. Okay, sebab dia matrix yang sama size, maka kita boleh bandingkan. Okay, next, the summation of two matrices. Alright, continue discussion on the equal of matrices. We can do the summation. What is the condition for do the summation of two matrices, two or more matrices? Easy. First condition, the only condition that we need to have for do the summation, both matrices must have the same order. Dia kena ada order yang sama, baru dia boleh ada tambah atau tolak, kan? Tambah contohnya, the first order is 3 by 3, the second order is 3 by 3, then we can do the summation. How do you want to do the summation? A plus B means that we refer to the element, we sum both element on the same location in both matrices. Contohnya, baris pertama, kolom pertama bagi A is 3. First row, first column for B is 2. If A plus B, therefore 3 plus 2. That's how you get 3 plus 2. Okay, boleh faham tak? Boleh sir. Okay. Boleh. Boleh lagi kan? Okay. 3 by 3 and 3 by 3. Okay, hasil tambah ni 3 plus 2. Juga sama. Contohnya, let's say saya ambil yang ke second row, third column is 9. Second row, third column is 6. Jadi, nampak tak? Second row, third column, 9 plus 6. Jadi, dia tambah elemen yang sama. Pair dia. Jadi, 5, 6, 6, negatif 2, 5, 15, 10, 12, 8. Okay, cuba tengok A tambah B ni, ambil masa beberapa saat. Boleh tak? Boleh. Okay. Kalau tambah ni senang sikit lah. Next, skala multiplication. Boleh kita sambung? Semua kan diam. Boleh sir, boleh. Boleh sir. Betul kan ni? Kau tengah masak ke apa ya? Belum. Tak lagi pukul 4 dah nak kena mula masak lah kan? Nak makan tadi. Awal pukul 4 masak lah. Mana pergi dah? Sini. Okay, now we have the skala multiplication. Skala multiplication. Multiplication. Skala multiplication ni bermaksud we multiply the matrix to any skala. Skala ni dia tak sebut skala ni number.
number, negative number, positive number or zero. Okay, kita sebut refer to the skala lah dekat tu, skala multiplication. Sebab we have two type of number. We have real number, kan, negative number, zero and positive number, and also complex number. Complex number yang ada I tu kan, 2 tambah 3 I. Tapi yang tu tak ada kaitan perbincangan dalam matrix. Okay. Right, jadi skala multiplication, cuba faham sifat dia. If you multiply a scalar to a matrix, you have to multiply to each element in the matrix. For example, 2 times 3 is 6, 2 times 7 is 14, 2 times 5 is 10, and so on until 2 times 3 is 6. Nampak tak? For the scalar multiplication, if you multiply scalar to a matrix, means that you have to multiply to all elements, the scalar to all elements in that matrix. Okay guys. Anak-anak faham? Faham. Faham, sir. Dah mula ada nak tergelak, saya dengar macam ada orang mula nak senyum. Okay. Jadi kalau belajar matematik tiba-tiba rasa nak senyum gelak seorang-seorang, make sure then hati-hati. Okay, now we have the matrices multiplication, tak apalah, matrix multiplication. Okay, matrix multiplication ni hasil darab dua matrix. Apa beza dengan skala? Skala multiplication ni maksudnya dia ambil any skala multiply to a matrix, satu nombor biasa sahaja dan skala ataupun formula darabkan dengan matrix. Kalau skala multiplication ni bermaksud matrix darab dengan matrix. Matrix darab matrix. Kalau kita, if we want to do the summation of two matrices, the condition is we just have to have only the same order as condition. Betul tak? Condition dia mesti order yang sama. Tapi kalau masuk matrices multiplication ni, dia tak tengok order. Dia tengok order tapi dia tak mesti yang sama. Okay, contohnya katalah saya ambil, we have two matrices, A dengan B. Apa yang saya nak tunjukkan sekarang ini adalah adakah boleh kita lakukan multiplication of two matrices. Itu dulu. Saat ini baru kita tengok how to calculate. Okay, let's say A, matrix A we have 3 by 2. Matrix B we have 2 by 2. Betul? Okay, cara nak tengok dia begini. Kalau saya ambil A darab dengan B, contohnya saya ambil ni dulu. Okey. Kalau saya ambil B darab dengan A darab dengan B, we join the order 3 by 2 and 2 by 2. Kan betul tak? 2 by 2 dengan 3 by 2. Anda cuba tengok depan dengan belakang ni. Okay, the first matrix we consider at the back. The second matrix we consider at the front. Jadi cuba anda tengok dalam petak hijau ni. Sama tak nombor dia? Sama kan? Sama. Sama. Jadi A boleh darab dengan B. If we have equal numbers, then A can be multiplied to B, which is the result will be a new matrix that has the size of 3 by 2. Dengan hasil darab 3 by 2 matrix A, 2 by 2 matrix B, A darab B ni, hasil dia adalah sebuah matrix dengan size 3 by 2. 3 ni ambil kat depan, 2 ni ambil dekat belakang. Dia combine, dia jadi 3 by 2. Okey, boleh faham situ? Okey, macam mana pula kalau saya ada B multiply to A? Cuba tengok dekat sini. Macam mana? Kalau saya ambil B multiply to A, maka dekat sini, apa syarat dia? We have 3 by 2. Sorry, we start with B ya. Kita mula dengan B. Kita ada 2 by 2 and 3 by 2. Nampak tak? 2 by 2 and 3 by 2. Jadi kalau saya ambil, tengok kotak ni. Okey, nombor ni sama tak? Tak sama. Tak sama, kan? Tak sama macam ni. Yang ni nampak tak? 2 dengan 2. Kalau 3 dengan 3, 4 dengan 4, 5 dengan 5, 1 dengan 1 contohnya. Tapi sini 2 dengan 3, nombor tak sama. Maka, kalau anda tengok dekat sini, B multiply A is undefined.
Undefined ni maksudnya apa dia? Undefined ni bermaksud kita tak boleh buat, dia gagal. Okey, boleh semua? Jadi dengan kata lain, if you are given two matrices here, anda hanya boleh buat dengan A darab B saja. B darab A tak boleh. Dia ada syarat dia. Kenapa situasi ini berlaku? Sebab saiz tak sama ni. 3/2 dengan 2/2. Kalau saiz sama tak ada isu. Saiz sama okey je. Okey. Right. Sekarang ni kita nak mula darab AB. AB lah. Okey. Cuba tengok macam mana kita mula darab. Saya padam balik. Kita mula dari awal. Okey. Cuba tengok nampak. Okey, sekarang darab ni nak buat macam mana? Kalau semula daripada sini. Okey. Cuba tengok hasil dia kan 3/2. 3 rows and 2 columns. Okey, for the AB. 3/2. Kalau kita nak mula yang pertama yang ni, titik yang pertama. Ni titik yang pertama ni. Titik ni kedudukan dia adalah first row, first column. Betul? First row, first column. Jadi, first row, first column yang mana sini? Yang ni. First row, first column. Jadi, what is the first row? A, -1. Darab dengan first column. -3. Tambah first row 3, second -4. First row, first column. First dengan first, second dengan second. Okey, idea dia dekat sini adalah begini. First dengan first, second dengan second. This will be the second, this will be the first. Nampak tak? Kita punya gerakan masih dalam first row, first column. Oleh kerana sini ada dua elemen, first dengan first, second dengan second. Kalau ada third, third dengan third. Okey, boleh situ? Jadi -1 darab -3 tambah 3 darab -4. Boleh? Boleh, sir. Okey, kata sana saya patah balik sini. Okay, now we want to find the element of first row, second column. First row, -1, masih first row. First row, second column. Second column ni mula dengan nombor 2. First dengan first. Operasi sentiasa tambah. First row, second element dengan second column, second element. Macam tu. -1 darab 2, 3 darab 1. Okey, semua. Boleh ikut tak? Boleh. Okey, sekarang ni bantu saya untuk baris berikutnya. Now we want to find the element where the position is at second row, first column. Jadi, kat sini saya nak tulis apa? Second row, first column. Second row, first element dia 4. First column, element dia -3. 3. Tambah. Second row, second element dia -2. Dia dalam second column kan? Kedudukan ni. First row, second column. Okay? 4 darab -3. Kemudian -2 darab? -4. -4. Okay, next, second row, second column. -4 darab 2 tambah -2 darab 1. Okay, sekarang beritahu saya yang ketiga pula. 5 darab dengan apa?
Anyone? 5 darab -3 -3 plus 0 first row, first column. First row, first column. First element dengan first element tambah second element dengan second element. Jadi kat sini akan lebih kosong, negatif 4. Hati-hati sini lah. Walaupun dia mudah, tetapi kadang-kadang kita kerap buat careless mistake. Yang tu tak nafikan. 5 kali dengan 2 tambah kosong kali dengan 1. Okey, jadi kalau saya kembang ni saya dapat apa? Kita nak negatif 12 tambah 3 negatif 9. 8 tolak 12, 8 tolak 12 negatif 4. Negatif 15. 3 tolak 2, 1. 8 tolak 2, 6. 10. Okey, jadi ini adalah dia punya matrix dia. Okey, boleh dah anak-anak? Boleh, sir. Boleh, tapi kena slow-slow. Betul, boleh kena slow-slow, betul. Okey, sebab dia tak macam tambah tau. Tambah senang kan? Terus tambah elemen, betul tak? First dengan first element, second dengan second element macam tu sahaja. Alright, tapi dia kena ni sikit. Okey. Saya teruskan yang ni sebab saya akan buat sampai sini je lah. Tak banyak sangat. Jadi squaring a matrix. Okey, kat sini apa maksud sifat squaring a matrix? Square ni kan. Squaring a matrix means that let's say we have a matrix A, kemudian squaring ni bermaksud kita kena darab A dengan A. Squaring maksudnya darab 2 kali. Hati-hati dengan skala multiplication. Saya takut terkeliru dengan skala multiplication. Kalau skala multiplication, if you multiply matrix to any constant, maka constant ni ataupun constant ni kita kena darab for each element in that matrix kan untuk dapatkan hasil, betul. Tapi kalau square ni jangan bermaksud, bukan yang bermaksud setiap elemen ni kena kuasa 2, tak. A square ni bermaksud matrix ni didarab 2 kali seperti ni. Okey, boleh lah? Hati-hati kat situ lah. Okey. Anak-anak boleh? Boleh, sir. Squaring. Okay, now we jump to the final discussion for today class, iaitu solving matrix equation. Okay, let's say we have an equation but the elements there is a matrix. Dia satu persamaan tapi persamaan matrix nama dia. Okay, let's say A you are given, B you are given. Now we have 3x plus A equal to B. Soalan dia kata 4x, solve for x maksudnya x sama dengan lah. Jadi 3x sama dengan B tolak A, x sama dengan 1/3 B tolak A. Dia ada dua keadaan, nak gantikan terus boleh, nak gantikan kemudian pun boleh. Kalau macam saya cuba permudahkan dulu yang mana saya boleh permudah, baru saya gantikan. Jadi jimat sikit lah masa dia kan. If I try to substitute at first for A and B, cuba bayangkan kalau kita ada matrix 3x3, dia akan ambil masa yang lebih. Setiap kali nak tulis elemen, dia akan ambil masa 1 saat. Kalau 3x3, 9 saat. Kan? Okey. Jadi dekat sini, okey, sampai peringkat ni boleh faham tak? X sama dengan 1/3 B tolak A. Faham tak saya dapat macam mana ni? Boleh? Faham. Dia operasi algebra biasa, and then saya gantikan B dengan A. We can do the subtraction here because we have the same order. Maka hasil dekat sini adalah begini. Yang ni direct sikit lah soalannya. There's one question on example 10, exam January 2018, 3 marks. Given M, 3x3 matrix, find a matrix A such that 2A transpose minus 3M. Soalan-soalan begini, selalunya DIPA akan mula gabung. You have to do the transpose, you have to find the symmetry, you have to show the symmetry. The matrix is a symmetry.
Kemudian anda kena buat hasil darab, anda kena buat hasil tambah. Kadang-kadang soalan ni dia boleh gabung semua sekali. Semua sifat digabungkan sekali. Okey, step by step. Kita ada dua ni tolak, kita tulis balik soalan ni. Kita boleh pindahkan 3M and then here because we have the A transpose, saya biarkan dulu, it's up to you, tapi saya biarkan dulu. 3M saya gantikan dengan the given M. Now we have the same order, matrix same order, 3 by 3, 3 by 3. Okay, we do the summation. Bila kita buat hasil tambah dekat sini, maka ini hasil dia, 36 negatif, ini tambah apa ni? 3 darab 12, 36, tambah kosong, 36. 3 darab 1, 3, tambah negatif 7 adalah negatif 4. Jadi kat sini akan dapat 2A transpose. Okay, kalau saya bahagikan dekat sini, saya jadi 1/2. Sir, can we multiply 1/2 ataupun half to 36 negatif 4? Boleh. Nak darab macam mana sir? Dapat 18 ni. 36 darab setengah, darab dapat 18. Oh boleh sir, boleh. Sebab hasil darab tu dalam kategori ni. Dia dalam kategori skala multiplication. Ni. Cuma sini nombor 2, yang bawah tu nombor setengah. Okey, dia dalam kategori skala multiplication. Jadi, skala multiplication anda akan dapat yang ni. Now the question 1A, but we have A transpose. Macam mana daripada A dapat A transpose? Okay, if we transpose the A transpose, then we can have the A itself. Maksudnya transpose kalau buat 2 kali terhadap satu matrik, maka dia akan dapat diri dia. Jadi anda ambil lagi sekali transpose macam ni, sama dengan A transpose transpose. First row become first column, second row 416 become second column 416, third row become third column. Therefore, the solution of this problem is A equal to 3 by 3 matrix yang ini. Okey, faham tak? Boleh? Faham tak? Boleh sir. Okey, baik. Jadi cukup untuk hari ini. Macam kita sebutkan, kalau online ni sebenarnya 30 minutes online equivalent to 15 minutes equal to 1 hour, 30 minutes equal to 2 hour face to face. Jadi cukuplah lebih kurang, kita pun dah gerak lebih kurang sejam lebih lah, nak dapat betul-betul setengah jam tu tak dapat kan. Kan? Kita mesti agak terlajak sikit. Tak apalah, kita lebih sikit saja. You can do the flash tutorial here and then you can continue doing the exercise at the back. Sebab soalan matrik saya bagi banyak soalan. Okay semua, before we dismiss our discussion today, is there any question? Ada soalan? Sir, nak tanya. Kenapa kena darab dengan 1/2 yang kat depan tu? Di bahagi ni lagi. Oh ini kan. Kan kita ada 280 kan? 280 kan? 280. Kalau saya nak hilangkan, nak dapat A transpose saja, saya kena darab dengan 2 lah. Apa usah. Tapi kalau belah sini darab 2, sini pun kena darab dengan 2 juga lah. Tengah. Dapat tak? Oh, okey. Contoh macam ni lah. 280 katalah sama dengan 3 lah katakan. 80 sama dengan 3/2. Macam tu. Dapat tak? Saya faham. Yang tu lah. Kenapa nak kena bahagi pun nak? Sebab saya nak dapatkan A. Tapi kalau saya bahagi pun dapat A transpose. Step by step lah. First daripada 280 dapat 80. Daripada 80 dapatlah A. Macam tu. Step by step. Lagi nak masak pun step by step. Masukkan minyak. Lepas masuk minyak, masuk bawang. Jadi orang tanya, saya kenapa tak masuk bawang dulu, orang masuk minyak? Okey, perkara itu kena tanya yang Arif. Keluarga perempuan lah Arif waktu. Okey, ada soalan lain? Tanya je, jangan malu. Ada? Sir, saya ada satu soalan. Okey, boleh. Apa tu? Contoh dia bagi matrik A dengan B kan, untuk untuk hasil darab. Matrik A dia bagi 3 by 2, matrik B dia bagi 2 by 3. Dia punya hasil matrik dia jadi 3 by 2 ataupun 2 by 3. A dia bagi 3 by 2. Okey, tidak. B dia bagi 2 by 3. 2 by 3. Okey, mari kita cuba dua-dua. A darab B, dia akan jadi, katalah saya tulis macam ni lah. Dia tak ada tulisan khusus pun untuk cek ni. 2 kali 3. Betul tak? Jadi yang ni kalau anda tengok, 2 ni sama. Okey, no problem. Maka dekat sini hasil dia adalah
3 by 3. Okay. Okey, boleh? Okey, B darab A pula. B darab A boleh tak? B A. A, B 2 by 3. Yang ni? A 3 by 2. Betul tak? Yes, Sama sir. tak? Sama. Sama. Jadi boleh juga dekat sini. Dia akan jadi apa? Hasil dia? Hasil dia 2 jadi? by 2. 2 by 2. Okey. Contoh soalan ini, AB boleh, BA boleh. Tak ada masalah. Maksudnya dua-dua sekali boleh. Contoh soalan yang example saya bagi tadi, AB boleh, BA tak boleh. Faham tak? Faham, sir. Jadi dua-dua boleh. Sir, kalau macam tu nak kena tulis dua-dua jawapan ke? Tak. Dia tengok soalan minta apa. Kalau soalan tu minta AB, AB lah. Okey, soalan lain? Yang kena hati-hati ni dekat calculation ni, darab ni, yang tambah ni. So, pengalaman saya, topik ni tak ada yang pelajar tak boleh jawab, semua pelajar boleh jawab. Cuma ada careless mistake. Kadang-kadang terkeliru. Kadang-kadang darab tu salah. Careless mistake. Amalan selalunya. Okey, baik. Ada apa-apa soalan sebelum kita bersurai? Tak ada? Okey, kalau tak ada, kita bersurai lah. Okey, baik semua. Assalamualaikum. Salam, sir. Salam, thank you, sir. Assalamualaikum, sir. Sir.